Rapa Lux ialah sebuah syarikat pengeluar produk perikanan yang berpangkalan di Finland. Ia diasaskan pada tahun 1936 oleh Lauri Rapalha, yang dikreditkan kerana mencipta gewang ikan kecil terapung pertama di dunia yang diukir daripada gabus dengan pisau pembuat kasut. Ditutup dengan pembalut coklat gula-gula dan negatif filem fotografi cair, untuk salutan luar pelindung, gewang pancing pertamanya dicipta dan direka untuk tujuan menangkap paik. Gewang ikan kecil terapung kemudiannya, setelah syarikat Rapala diwujudkan, terus menjadi gewang Rapala yang pertama. Syarikat itu menghasilkan gewang serupa hari ini. Pembinaan gewang adalah serupa dengan cara ia dibina pada asalnya. Dengan pengecualian teras diperbuat daripada kayu balsa dan bukannya gabus, dan salutan luar kini cat dan lakua. Ikan kecil terapung asal, kini dipanggil pelampung number 9, adalah gewang paling popular syarikat. Gewang Rapala dianggap sebagai salah satu umpan terkemuka dunia dan dijual di 140 negara dengan field and stream kedudukan Rapala's original Folding Mino yang ketiga daripada gewang topwater terbaik pernah dicipta pada 2019. Anak syarikat Amerika Rapala, Rapala USA, berpangkalan di Minnetonka, Minnesota. Pasukan reka bentuk dan pembangunan di Amerika Syarikat dan Finland bekerjasama untuk membangunkan gewang baharu atau mengubah suai peralatan memancing sedia ada terus berkembang. Syarikat itu masih mengikuti amalan Lauri Rapala yang menguji tangan setiap gewang yang dihasilkan untuk memastikan ia berfungsi seperti yang diharapkan. Produk mereka dijual terus kepada pengguna melalui e-commerce serta melalui peruncit termasuk Base Pro Shops dan Kabelas di Amerika Syarikat. Rapala memiliki 100% daripada 13 Fishing, sekumpulan jenama yang tertumpu terutamanya kepada pemancing dan memancing, dan mempunyai hak eksklusif untuk jenama memancing Okuma di Eropah dan Rusia. Mereka juga menaja beberapa nelayan profesional. Ketua Pegawai Eksekutif dan Presiden Rapala Nicholas Cederstrom Warchalowski percaya pengambilalihan Okuma akan memulakan kumpulan dalam perjalanan pertumbuhan dan dia juga terbuka untuk pengambilalihan baharu selepas pelancaran Okuma Pan Eropah pada 2022. Bagi tempoh Julai-Disember 2020, keuntungan operasi syarikat meningkat kepada 17.3 juta euro berbanding 5.8 juta euro tahun sebelumnya yang dikaitkan dengan pandemik COVID-19. Produk yang dibuat oleh Rapala termasuk gewang pancing, umpan engkol, gewang jigging, umpan engkol tanpa bibir, popes permukaan, pisau fillet, pancing, kekili, tali pancing berjalin, pisau memancing dan memburu, pakaian dan produk berkaitan memancing lain. Rapala diasaskan pada tahun 1936 oleh Lauri Rapala. Selepas memerhatikan tabiat pika, Rapala menyatakan bahawa ikan itu sering menyasarkan ikan mangsa yang lebih perlahan dan tidak seimbang. Pemerhatian ini membawa kepada penciptaan gewang Rapala pertama, The Original. Gewang itu dicirikan oleh aksi goyangnya yang sedikit tidak berpusat, yang meniru pergerakan ikan yang cedera. Bermula sebagai perniagaan keluarga, Rapala mula-mula memenuhi keperluan nelayan tempatan dengan keluarga terpaksa memperuntukkan masa juga untuk bertani, menandakan kejayaan komersial pertama untuk syarikat itu. Selepas Perang Musim Sejuk dan Perang Penerusan yang menyusul,
lebih banyak masa dan usaha didedikasikan untuk perniagaan yang semakin berkembang. Sebuah bangsal telah digunakan semula sebagai bengkel dan anak. Dan perang penerusan yang menyusul, lebih banyak masa dan usaha didedikasikan untuk perniagaan yang semakin berkembang. Sebuah bangsal telah digunakan semula sebagai bengkel dan anak. Lelaki Lauri Risto dan Ensio mula membantu dengan pembuatan gewang. Gewang kini telah dikotak dengan betul. Dan roda berputar dipasang dengan kertas pasir untuk membawa mekanisasi ke dalam proses. Pada tahun 1950-an, gewang semakin terkenal. Sehinggakan keluarga Rapala memutuskan untuk meletak jawatan daripada kerja memancing dan ladang komersial untuk menumpukan sepenuhnya pada perniagaan yang sedang berkembang. Pada tahun 1955, gewang Rapala pertama telah diekspor ke Sweden dengan Norway menyusuli pada tahun 1956. Dalam apa yang ternyata menjadi giliran yang menentukan bagi syarikat itu, beberapa gewang Rapala menuju ke Amerika Syarikat melalui kedutaan Amerika yang terletak di Helsinki serta komuniti pendatang Finland di Amerika. Gewang ini menarik perhatian. Ron Weber, pemilik syarikat jualan peralatan memancing RW Weber Sales, berminat untuk mengedarkan gewang. Weber dan rakan perniagaannya Raymond Ostrom menghubungi keluarga Rapala melalui Majlis Perdagangan Finland di Chicago dan perkongsian perniagaan telah ditubuhkan yang berterusan sehingga hari ini. Pada mulanya dipanggil The Rapala Company. Syarikat Weber dan Ostrom akhirnya menukar namanya kepada Normark. Perniagaan meningkat pesat, tetapi giliran sebenar adalah apabila artikel tentang Rapala diterbitkan dalam majalah Life. Secara kebetulan, artikel itu muncul dalam isu yang merangkumi kematian Marilyn Monroe. Isu yang kemudiannya menjadi jualan tertinggi dalam sejarah majalah itu. Pendedahan media yang besar meningkatkan permintaan, menyebabkan syarikat itu membina kilang pertama mereka di Vaaksi, Finland pada tahun 1962. Kilang kedua, terletak di Riihilahti, diikuti pada tahun 1963. Pada tahun 1974, selepas kematian Lauri Rapala, syarikat itu diserahkan kepada anak lelakinya Risto, Esko dan Ensio yang semuanya telah lama terlibat dalam perniagaan syarikat itu. Pada masa inilah Rapala telah diubah suai menjadi sebuah syarikat berhad, Rapala Oy. Pada tahun 1982, syarikat itu mengeluarkan gewang Shad Rape yang membawa kepada peningkatan permintaan yang besar. Shad Rape masih kekal sebagai salah satu gewang terlaris syarikat. Pada awal 1990-an, Rapala memperoleh syarikat pengedaran Normark Scandinavia, menandakan pengembangan besar bagi syarikat itu. Pada tahun 1995, keluarga Rapala menjual saham Rapala kepada syarikat baharu yang diasaskan oleh 6 ahli keluarga Rapala, pengurusan syarikat Rapala, Banker Struss dan anak syarikatnya. Pembuatan Storm, pengeluar gewang plastik. Ini merupakan pemerolehan besar pertama syarikat sejak pembelian syarikat Normark pada awal 1990-an. Pada tahun 2000, plier, forceps, gunting, penimbang, penanggal cangkuk dan pengasah cangkuk. Pada November 2000, Rapala telah didekati oleh pengeluar cangkuk Perancis BMC. Rundingan berakhir dengan Rapala membeli BMC. Akibatnya, nama syarikat itu bertukar daripada
Rapala Norma Corporation kepada Rapala VMC Corporation, nama yang dikenali hari ini.